Apabila dekat pelihara terdapatlah laungan Sabah, Pusabaha, lepas itu Sabah keluar dari Malaysia, macam-macam. Tetapi sebetulnya perkara-perkara ini cuma retorik dan persepsi semata-mata. Melihat okay, dalam masa yang sama uh, ramai anak muda kita ini pun saya berpandang uh, kita menjurus kepada anak muda. alright. Dan saya petik apa yang telah dikatakan oleh Datuk Seri Zaid Hamidi masa PRK Kimanis dahulu. And he said that sekiranya UMNO diberikan mandat, kita akan laksanakan MA63 seratus peratus. Okay, hmm. tapi sampai sekarang isu dia belum ada. Now. Sebab, wait, wait. Sebab dia tidak dapat mandat. So, how how to give the the promises if you have no and not in power oh, but he was talking about PRK Kimanis kan ya, at that time kalau benang right? PRK Kimanis dan okay. dia diberi mandat at that time kan Muhyiddin yang jadi memerintah Okay. Now the question right now is kan kalau kita melihat sebab saya I'm doing a research on on young voters undi 18. So kita menjurus kepada apa ini undi 18 because we know that they hold a very a high majority of voters especially dalam PRN 17 ini dan uh, pada PRN 17 di Sabah ini ini akan menjadi kertas litmus kepada mereka untuk kita lihat bahawa okay Uh, di manakah hala tuju anak-anak muda ini now kita melihat anak-anak muda sekarang ini uh, ada political apathy now when you talk about political apathy mereka sudah uh, muak dengan janji-janji kosong uh, you know merasa mereka orang boleh menilai tentang uh, nilai integriti kebolehpercayaan uh, apa ini pemimpin-pemimpin itu jadi soalan ini persoalannya Um, kita melihat, okay, kajian uh, yang telah dibuat, 27% belia Sabah sudah tidak uh, mereka sudah tidak percaya dengan mana-mana parti politik dan in fact mereka katakan bahawa parti politik ini tidak faham isu sebenar mereka. Now, how would you approach this matter terutamanya kepada pengundi-pengundi uh, muda ini sebab mereka yang akan menentukan landscape politik kita di Sabah, especially dalam PRN 17 ini. Okey, jadi pengundi-pengundi muda ini memang tidak ada satu pun. Saya tengok satu individu or in the organisation can claim that durang mendapat apa ini sokongan pengundi muda. Because they are split everywhere. Then one more thing. When come to 18, orang automatic jadi pengundi tau. Ya, yeah, betul. Then we don't know where they are because Some on the sekolah menengah SPM, some go for the university. That's why I instruct all my ketua-ketua pemuda, my putri-putri, use you media sosial. It's all. Use WhatsApp, Facebook, Twitter be because impossible for us to reach them face to face. Terlalu mustahil untuk berdepan dengan mereka secara bersemuka. Sebab mereka ini pertama mungkin mereka tidak suka bersemuka. Kedua, of course, macam mana nak tahu? Telepon pun tidak ada. Kita, we don't know who they are actually. So gunakanlah media-media sosial yang ada di samping itu. Perbanyakkan juga program-program melibatkan belia-belia dan anak-anak muda. Dan yang penting pada saya, semua kena buat engagement, kena buat hands-on dengan mana-mana. But for me, sama ada dia pengundi muda ka, perempuan ka, orang tua ka, dia satu undi. Satu orang, satu undi. Tidak ada yang boleh kita lepaskan. Dan saya selalu tekankan kepada yang bakal-bakal calon dan mau menang. Kalau mau menang, buat kerja orang mau menang. Apa macam cara mau kerja orang mau menang? Niat mau menang, langkah mau menang, senyum-senyum orang mau menang bicara-bicara orang mau menang then approach approach orang mau menang why i you angry pun you angry must show that you want to win that's all that's why i told them nowadays you have to use all whatever source tidak boleh lagi macam dulu oh kita duduk orang hormat kita tidak boleh that one i change my the policy the policy is approach the macam main bola tak boleh tunggu tu bola datang you have to meet the ball. So you have to meet all the voters. Wherever they are, kau kena cari. Baru kau boleh ada apa ini close close touch with them. Kalau tidak, as you say just now, pengundi muda kadang-kadang sudah muak melihat semua pemimpin parti berjanji ini boleh buat itu boleh. When they in power, not even one pun yang pulpit dia punya janji. So pasal satu parti, pasal satu orang, semua parti pemimpin terlibat dan politik dilihat sebagai politik kotor. Betul juga lah. When Mahathir come in power, dia kata, manifesto bukan ayat cuci. How? If a great leader can see that word, bagaimana orang lain yang belum ada apa-apa? So saya kata, let it be. Tidak apa. Sebab it's difficult for us to stop orang punya persepsi, orang punya pemikiran terhadap kita. Tapi kita tunjukkan kepada mereka bahwa kita memang berkomitmen tinggi untuk menyelesaikan isu-isu anak muda dan isu-isu negeri Sabah. Hmm. Okey. Apabila dekat pilihan terdapatlah laungan Sabah pu Lepas itu Sabah keluar dari Malaysia Macam-macam Tetapi sebetulnya perkara-perkara ini cuma retorik dan persepsi semata-mata. Ianya tidak akan lagi membawa dindangan ini tidak akan lagi membawa rakyat Sabah untuk terpengaruh untuk tidak mengundi parti-parti lain. Sebab POMI yang menggerakkan parti ini pemimpin bukan parti itu sendiri bergerak. Dia kata lokal parti lawan parti Malaya. Hmm. Saya selalu cakap di Sepangar semalam saya cakap tadi petang di mana ni di Tenom pun saya cakap Bahawa yang menggerakkan parti ini Pemimpin manusia Bukan parti itu boleh bergerak Parti itu macam cawan ini Dia tidak akan bergerak Kalau diangkat baru dia bergerak Yang menggerakkan pemimpin Dan jelas Pemimpin-pemimpin tempatan Apabila mereka gagal membangun negeri ini Mereka Debat isu uh, Supaya mengasingkan isu mereka Gagalan mereka Untuk rakyat berfikir lokal pu orang lokal, tempatan untuk orang tempatan. Tapi sebenarnya isu ini berpuluh-puluh tahun sudah dimainkan oleh pemimpin-pemimpin yang cuba untuk mempori rakyat dalam pilihan raya akan datang. Okay.